Good attitude asli Kapten. Sebaik sahaja tamat perlawanan persahabatan antarabangsa antara Indonesia vs Turkmenistan pada 8 September tahun 2023, Jordi amat telah pulang serta merta ke Johor bagi memulakan latihan bersama pasukan Johor. 100% komitmen diberikan oleh Jordi amat terhadap pasukan kebangsaan. Komitmen ini ada pada Edric Bos Santos, Arif Aiman, Shehan dan tidak kenal erti penat demi negara dan klub. Penyandang juara Johor Darul Ta'zim JDT membawa bekalan selesa menjelang perlawanan timbal balik suku akhir kedua Piala Malaysia selepas membelasah Negeri Sembilan Fih 3-0 di Stadium Tuanku Abdul Rahman Paroi pada Rabu. Bintang muda Harimau Selatan Arif Aiman Muhammad Hanafi terlebih dulu meletakkan pasukan pelawat di depan hasil jaringan minit ke-20 menewaskan penjaga gol Negeri Sembilan Muhammad Firdaus Ilman Muhammad Fadil. Penyerang JDT Bergson Gustavo Silveira da Silva menjadikan kedudukan 2-0 melalui sepakan penalti. Bergson mencuri peluang menjaringkan gol ketiga yang berpunca daripada sepakan percuma oleh Kunimoto di luar kotak penalti Negeri Sembilan pada minit akhir perlawanan.